Mesti anda pernah nampak kan, angka-angka ni berlegar kat media sosial. Dakwaan yang kata kekayaan keluarga Tun Dr. Mahathir Muhammad sampai berpuluh-puluh bilion dolar. Tapi, betul ke semua tu? Atau sekadar cerita sensasi? Ha, jom kita bongkar sama-sama dakwaan ni dan kita bezakan mana satu kabar angin, mana satu bukti rasmi. Okey, jom kita terus masuk ke tajuk utama yang paling panas, 60 bilion dolar Amerika. Angka yang sangat besar kan? Persoalannya, dari mana datang nombor ni? Dan lagi penting, apa pula kata pihak berkuasa tentang ni? Ini dia nombornya, 60 bilion dolar. Fuh, memang susah nak bayangkan. Menurut sumber yang kita kaji, dakwaan ini datangnya dari satu laman web, The Coverage, yang kata inilah jumlah kekayaan anak-anak Tun Mahathir. Ini bukan tuduhan biasa-biasa tau. Sekarang apa kata kita letak nombor yang viral tu sebelah menyebelah dengan nombor rasmi yang dikeluarkan oleh pihak berkuasa Malaysia. Kat sinilah kita akan mula nampak perbezaan yang sangat ketara antara dakwaan yang tak ada bukti dengan fakta yang dah disahkan. Okey, tengok ni. Sebelah kiri, dakwaan sensasi berbilion-bilion dolar. Sebelah kanan pula fakta rasmi dari suruhan jaya pencegahan rasuah Malaysia atau SPRM. SPRM cuma sahkan kekayaan Mohzani dan Mirzan dan jumlahnya memang jauh beza. Nampak tak? Perbezaannya macam langit dengan bumi. Jadi inilah angka rasmi yang disahkan oleh SPRM 1.246 bilion ringgit. Ini gabungan kekayaan yang diisytiharkan oleh Mohzani dan Mirzan. Jauh sangat kalau nak banding dengan USD 60 bilion tu yang kalau tukar ke ringgit, dah lebih 280 bilion. Dan penting untuk kita faham, nombor rasmi ni bukan main petik je tau. Ia dah melalui proses bawah Seksyen 36 Akta SPRM. Menurut sumber kita, aset-aset ni semua dah diaudit, dah disahkan oleh pegawai forensik, malah siasatan ni libatkan kerjasama agensi antarabangsa. Jadi ia ada asas undang-undang yang kukuh. Tapi macam mana pula dengan cerita-cerita spesifik pasal bisnes diorang? Dokumen sumber kita ni ada jelaskan empat tuduhan utama yang selalu orang kaitkan dengan kekayaan keluarga ni. Okey, jom kita tengok satu persatu. Kita mulakan dengan Mirzan Mahadir dan tuduhan bailout. Betul ke syarikat perkapalan dia, Konsorsium Perkapalan Berhad atau KPB, diselamatkan oleh syarikat milik kerajaan? Jom kita tengok. Ha, tengok garis masa ni. Tahun 1996, KPB beli aset perkapalan. Dua tahun kemudian, masa krisis ekonomi, MISC, anak syarikat Petronas, beli balik aset tu. Tapi, ni poin penting dia. MISC beli aset tu dengan harga lebih rendah daripada harga KPB beli dulu. Sumber ni kata kalau jual rugi, boleh panggil bailout ke? Ha, itu persoalannya. Okey, tuduhan seterusnya pula. Pasal Mohzani Mahathir. Kali ini ia berkaitan dengan satu kontrak kesihatan kerajaan yang besar untuk sebuah syarikat bernama Formema. Apa yang menarik kat sini ialah kronologi, timing dia. Dokumen ini tunjukkan yang kontrak tu diberi kepada Formema tahun 1997. Mozani pula melalui hospital pantai baru masuk 3 tahun kemudian iaitu pada tahun 2000. Dan tak lama lepas tu, tahun 2001, dia jual semua saham dia. Jadi, nampak tak urutan masanya? Tuduhan ketiga masih lagi pasal Mohzani, kali ini melibatkan kumpulan kencana dan lesen dari Petronas. Adakah ini satu lagi contoh layanan istimewa yang dia dapat? Nah, dekat sini perbezaan dia adalah antara lesen dengan kontrak. Dapat lesen untuk jadi vendor Petronas tu satu hal. Ia dianugerahkan pada tahun 2002 dan bukan kencana je yang dapat. Ada tujuh syarikat lain lagi. Tapi, kontrak fabrikasi besar yang pertama menurut sumber hanya dapat pada tahun 2008 iaitu 5 tahun selepas Tun Mahathir bersara. Dan akhir sekali, tuduhan keempat, jom kita tengok dakwaan terhadap Mukhris Mahathir dan kontrak telekomunikasi untuk syarikat dia, Opcom garis masa sekali lagi jadi kunci utama rundingan memang mula bulan Oktober 2003 dan kebetulan bulan tu jugalah Tun Mahdi letak jawatan tapi seperti yang ditunjukkan kat sini kontrak tu secara rasminya dianugerahkan pada bulan Februari 2004 iaitu beberapa bulan selepas beliau dah pun tinggalkan pejabat perdana menteri jadi apa kesimpulan daripada semua ni? Naratif yang dibina oleh sumber kita ni cukup jelas. Dalam keempat-empat kes yang selalu disebut-sebut ni, tiada kontrak kerajaan yang dianugerahkan secara langsung kepada syarikat-syarikat ini semasa Tun Mahrin masih bergelar Perdana Menteri. Baiklah, kita dah tengok nombor rasmi, kita dah teliti tuduhan-tuduhan spesifik. Sekarang jom kita letakkan angka kekayaan yang disahkan ni dalam konteks yang lebih luas. Macam mana kalau kita bandingkan kedudukan mereka dengan individu-individu terkaya di Malaysia? Carta ni memang bagi perspektif yang sangat jelas. Cuba tengok bar untuk jutawan terkemuka negara kita macam Robert Kuo. Tinggi kan? Sekarang, tengok pula bar kecil kat sebelah tu. Ha, itulah yang mewakili gabungan kekayaan rasmi Mokzani dan Mirzan. Skala dia menunjukkan ia hanyalah sebahagian kecil sahaja. Malah, ini mungkin fakta yang paling mengejutkan sekali. Menurut sumber ni, jumlah aset gabungan mereka sebenarnya tak cukup tinggi pun untuk meletakkan mereka dalam senarai 50 individu terkaya di Malaysia oleh Forbes. Kiranya tak capai paras minimum. Okey, lepas kita bandingkan fakta, konteks, persoalan terakhir ialah dari mana datangnya dakwaan asal USD 60 bilion ni? Dokumen ni meneliti sumbernya iaitu laman web The Coverage. Siapa mereka ni sebenarnya? Dokumen ni memang mempersoalkan kredibiliti sumber ni secara serius ada beberapa perkara penting yang ditimbulkan. Laman web ni tak ada nama penulis, tak ada bukti dokumen rasmi yang dikemukakan dan ia tak berdaftar pun dengan mana-mana badan media rasmi di Malaysia macam SKMM. Jadi sumber ini membuat kesimpulan dengan melabelkan dakwaan dari The Coverage ini sebagai satu serangan politik yang dirancang atau dalam bahasa modernnya pembunuhan karakter digital. Dan semua ini membawa kita kepada satu persoalan yang lebih besar. Bukan untuk kes ni je, tapi untuk kita semua. Bila kita berdepan dengan satu dakwaan sensasi macam USD 60 bilion, tapi pada masa yang sama ada fakta rasmi yang kata RM 1.2 bilion, macam mana kita sebagai pengguna media nak bezakan mana satu maklumat yang sah dan mana satu fiksyen digital? Siapa yang bertanggungjawab sebenarnya? Ha, fikir-fikirkanlah.